Berikut adalah keputusan dan kedudukan STL Premier 2024 GP Penang hari ini, Rabu 16 Oktober 2024. Untuk keputusan perlawanan hari ini, Kuala Lumpur Tunda menewaskan KPT Masem Knight dengan mata 2-0 dengan set permainan 15-7 dan 15-10. Kemudian ada perlawanan antara Bomber Fighters yang menewaskan ATM Guardians dengan mata 2-0 dengan set permainan 15-13 dan 15-7. Kemudian untuk jadual perlawanan seterusnya hari ini, ada perlawanan antara Kelantan Warriors vs PDRM Defenders pada pukul 20 waktu Malaysia secara langsung di Astro Arena. Dan ada perlawanan antara Penang Black Panthers vs Perak Bison jam 21.30 minit malam secara langsung di Astro Arena. Dan untuk kedudukan terkini STL GP Pulau Pinang hari ini, kumpulan A, Penang Black Panthers, Perak Bison dan Negeri Sembilan Andalus masing-masing mempunyai 0 mata kerana belum ada perlawanan. Kemudian kedudukan dalam kumpulan B, Kelantan Warriors, PDRM Defenders dan Selangor Pistons. Kedudukan kumpulan C, Bomber Fighters 2 mata, ATM Guardians 0 mata dan Johor Tigres 0 mata. Dan kedudukan kumpulan D, Kuala Lumpur Tunda 2 mata, KPT Masem Kenning TS 0 mata dan Terengganu Turtles 0 mata.